berita menarik kita yang pertama adalah tentang casting X-Men. Ketika diwawancara oleh Fade to Black podcast tempoh hari, pelakon veteran Giancarlo Esposito dari siri TV popular Breaking Bad dan juga The Boys telah mengesahkan bahawa dia masih berminat untuk terlibat dengan projek filem reboot X-Men di Marvel Studios. Giancarlo berpendapat bahawa pemilihan casting dirinya sebagai Profesor Charles Xavier dan juga pelakon Denzel Washington sebagai Magneto untuk Marvel Studios adalah suatu idea yang bernas. Giancarlo juga menambah ketika podcast itu, "It would be great to play Professor X in some other incarnation than just the wheelchair, right? Because the physical idea of being in a wheelchair every single day does not appeal to me. I just don't feel that old and I don't like to sit that much. But certainly we could figure something out. Maybe Professor X wasn't always in the wheelchair, but that is part of his character development." Alright, jadi ini isu panas daripada minggu lepas ya. Berita ni keluar aku rasa dalam 6 hari lepas. So soalan pertama untuk Munif, apakah pendapat anda sekiranya Kevin Feige ingin buat woke casting bagi filem reboot X-Men di Marvel Studios dengan casting dua black actors yang veteran ni seperti Giancarlo dan juga Denzel untuk watak ikonik Professor X dan Magneto. Aish, silakan. Apa ni orang kata bagi betis nak paha ni. Sebab aku clearly remember when it was rumored yang Giancarlo Esposito akan take the role of X-Men, the reception was overwhelmingly positive. So semua orang suka, semua orang cheer, semua orang macam tak nampak dia punya warna kulit ke apa ke, let's go, he can be Professor X. And even masa BuzzPop pun kita bedah about that particular news, kita semua pun unanimously memang suka. Sebab because macam aku mention masa bedah yang kali dulu tu, he is a good actor. He brings gravitas to the role. So kita boleh nampak dia punya casting tu bukan just checking social awareness, some woke punya checkbox, tapi demo tu dia memang pelakon yang bagus. And kita memang sebulat suara memang setujulah kalau salam my brother. So kita semua memang setujulah kalau Giancarlo Esposito take the role Professor X, no problem. Tapi bila tiba-tiba cakap nak masukkan Denzel, an actor who I crazy admire juga kan. Tapi kalau Denzel ni dia jadi macam, it's problematic bagi aku on so many levels and kau tak boleh cakap pasal racism lah. Sebab I like Giancarlo Esposito as Professor X, that's a given. Tapi as Magneto ni dia sangat tak kena tau. Tiba-tiba Denzel pula tu macam kalau kau ambil these two prominent characters, dua-dua macam race band into a certain race, so then benda tu dia akan nampak macam ticking a social punya checkbox instead of a creative punya reason. So that's the visual punya problem. Lepas tu lagi satu, kalau kau cakap dari dari sudut pelakon dia pun, Denzel Washington dia ada this very macam signature punya acting style. So kalau kau tengok, dia banyak berlakon original characters di mana his trademark acting style tu boleh masuk lah watak-watak ni. Aku tak nak nampak Denzel Washington berlakon as an already iconic character. So aku takut kalau dia aku takut dia tak jadi Magneto, dia just jadi some black guy cosplaying as Magneto. Sebab he's so distinct. Denzel Washington dia dengan Giancarlo ni, they are good actors in a different way tau. Macam Denzel, he's a good actor in the sense yang he does that one thing, but he does that one thing really well. Tapi Giancarlo, aku tengok dia boleh kejap, hey aku kerja this Los Polos Hermanos, kerja kat ni fast food restaurant, nampak macam baik, duk bagi tisu dekat orang semua. Tiba-tiba kau boleh jadi this killer gangster, lepas tu kau boleh jadi this corporate asshole dalam The Boys apa semua kan. So Giancarlo is a good actor dari segi
he can slip into any role like a glove. Tapi takut Denzel, dia akan bulldoze every role and jadi Denzel. So it's not just pasal warna kulit je. Dia pasal his strengths aku rasa cannot be translated towards Magneto. Aku dah boleh nampak kalau kau DJ Magneto kan, dia tidur buat macam kumat kamit dia macam Denzel Washington kan. So dia jadi Denzel Washington. Baru cakap yang keta-keta bibir tu dia nanti buat untuk Magneto. So dia jadi Denzel lah. Dia tak jadi Magneto. Dia pakai helmet Magneto tu, dia buat keta-keta bibir tu. So that's why, bukan saya racism, that's why we are okay with Giancarlo, but we are like kalau setakat panggil sahabat-sahabat yang sesama race nak jadi Magneto, then maybe tak kot. Like, you know guys, don't do this. Kita dah suka dah dengan Giancarlo, but don't push it. Don't push it. Betul. Especially the fact yang watak Magneto tu sebenarnya adalah seorang Jew, Eric Lansher. So kalau Holocaust survivor kot. Celah mana jadi, datang tiba-tiba. Aku tak boleh brain tu. Kalau Denzel Washington macam mana nak jadi Holocaust survivor? Aku tak boleh brain. Alright, seterusnya Duan, apa pendapat kau tentang woke casting ini? Sekiranya benar hasrat Giancarlo Esposito nak menjadi Profesor X dan dia nak Denzel jadi Magneto. Adakah Duan offline sekarang? Bro. Toilet break kot. Itulah nampaknya Duan Duan offline kejap. Kita tunggu Duan kembali sebelum kita ke topik yang terus. Bagus, ada beberapa dari yang InsyaAllah baby kalau dia but for now yes, dia lepak dekat comment area pun sudah gam. Sabar. Nampaknya Duan kehilangan connection. Kita tunggu Duan datang balik. But before that, aku pergi ke soalan seterusnya. Untuk Munif, apakah pendapat anda tentang usulan Giancarlo bahawa sekiranya dia mendapat role Profesor X, dia tidak berminat untuk jadi Charles Xavier di dalam wheelchair. So kita dah tengok ada versi Profesor X yang berjalan, ada versi dia dalam wheelchair. So are you okay with this? Silakan. Dia macam ni lah. If we can accept a black Professor X, then Professor X yang boleh berjalan tu is just a small matter lah bagi aku. Sebab it's one of those weird things where the fact yang dia duduk atas wheelchair tu is memang iconic for his character. Tapi that wheelchair bound thing juga tu is not character breaking tau kalau tak ada benda tu. So dia pelik sih. Dia iconic tapi dia tak character breaking kalau tak ada. Because throughout the history of the X-Men pun or Marvel Comics, so memanglah banyak kali pun kita nampak Professor X just berjalan kan and not disabled. I mean you just need to look at the latest punya X-Men lah. The starting the House of X semua tu, Professor X pun dah rebrand diri dia jadi X kan. So yang tu pun memang tak pakai wheelchair. Before that pun a few times tak pakai wheelchair. And in fact, kalau kau nak strict about it pun, in the actual comic origins, cara dia jadi lumpuh tu pun sangat stupid tau. Dia lawan dengan this weird alien nama Lucifer lah, in this hidden city apa benda, kaki kena timpa batu, so jadi lumpuh. So macam so that again, dia iconic, kursi roda tu, but it's also not character breaking kalau tak ada the thing lah. Sebab more importantly, daripada boleh jalan ke tak boleh jalan, is that which Professor X are you going to portray dalam the MCU punya iteration lah. Kau nak buat House of X punya Professor X ke, kau nak buat Illuminati Professor X ke, kau nak buat Professor X during the simple times where his biggest problem was just Magneto and Juggernaut ke, kan? The Professor X yang still a humanitarian, the Professor X yang dah jadi more militaristic. So bagi aku yang tu lagi penting daripada dia boleh jalan tak boleh jalan.
but you need to pick which era of Professor X are you adapting that Giancarlo Esposito can express to the best of his abilities. That's most important. So sangat jalan tak jalan ni is okay as long as the decision is creativity driven. Macam aku selalu cakap. Itu je. Okay. Seterusnya soalan untuk Duan yang terlepas tadi, pasal kau offline. Duan dapat dengar ke? Hello Duan. Dengar. Alright, so apa pendapat kau tentang usulan oleh pelakon Giancarlo Esposito ni? Dia berhajat nak jadi Professor X, lepas tu dia nak Denzel jadi Magneto ataupun Eric Lansher, the Jew from the Holocaust. So silakan pendapat kau. Kalau dia nak jadi Professor X, dia aku rasa Wolverine patut bagi dekat Kevin Hart lah. Lepas tu Cyclops. Kira basically semua kulit hitam lah macam tu. Malang kau nak buat expand macam tu, aku buatlah semua sekali. Senang. Duan. So, tak Duan, ada lepas tu Storm kena Nicole Kidman lah. boleh counter macam tu je lah kan. Orang kata Sam biasakan kepakalangan. Wow, basi sikit tak payah. Dia aku tak semua sekali. Benda ni aku tak tahu lah. Marvel dia tak belajar pada kesilapan ke? Kau dah siap cancel Eternal 2, Ant-Man 4, Marvel 3. Lepas tu X-Men belum apa-apa kau dah macam sampai aku rasa ni rumor je lah kan. Dia macam pada tahun ambil tak adalah apa. Tapi kalau confirm aku rasa macam turn off je lah. Dia nak kau kena respending macam benda dah benda bukan benda baru, benda dah lama. Lepas tu kau pun tahu mostly tak menjadi sebab kau tak ada foundation yang kuat. Kenapa kau nak race band semata-mata? Aku tak tahu lah, memang aku dah sampai tahap macam even dia pelakon bagus pun, tapi kalau race band semata-mata sebab nakkan agenda work apa semua kan, aku rasa dah benda bukan baru kan, lama Marvel dah buat semua pun. Mostly kalau siapa kau pakai otak tamu untuk race band memang tak jadi. Even dia pelakon bagus pun, unless kau race band pelakon sepengan lah kan, macam Hamidal tu ke apa semua yang tak ada kena-kena, orang tak kisah. Ni bila kau watak utama ni aku rasa sebab kalau kau betul ada telur nak race band, asal kau tak buat Superman tu black ke, Batman black, Superman black, kau betul ada telur lah. Ni kau nak macam macam kata try tu main pok-pok. Tapi diorang dah buat bro. Kita dah ada anak Lucius Fox jadi Batman kulit hitam. Kita dah ada Zor-El mana lah yang Presiden Superman tu pun kulit hitam. Dah ada dah bro dekat DC Comics. Cuma bukan Kal-El lah. Bukan itu bukan watak utama. Itu bukan watak utama. Sebenarnya aku pakai Perry White, kau buat itu semua. So bila the moment kau buat watak utama race back, contoh kau ambil Human Torch lah, Human Torch kau buat black, kan terlingkup dia punya movie. So kalau kau main dekat watak sepengah, orang tak kisah tau. Tapi kau macam dulu kau dah buat, kau dah tahu kalau gosip watak utama kau pun gagalnya. Apa tu kata ni semua dah senyap balik ni, try balik lah, cucuk sikit lah fan ni kan, dalam tak trigger kan, kita bagilah ni so kau pun tahu outcome dia macam mana. So macam jarang menjadilah. Aku tak ada janji kot, unless kau watak sepengan. Watak sepengan orang tak kisah. Kalau watak utama ni sebab apa diorang tak berani buat Superman dengan Batman black? Sebab diorang tahu confirm tak laku punya. Confirm tak laku. James Bond kenapa tak buat black? Confirm tak laku punya. Tapi dia ni X-Men ni kalau kau berani buat ditanggung lah. Kau dah cancel berapa banyak sequel kau dah cancel. Lepas tu kau nak test lagi kan. Pokok lagi kau try lah.
Senang cerita macam tu. Dia ni pelakon bagus. Banyak lagi watak yang sesuai dengan dia. Yang orang kata true the source material. Banyak sangat banyak. Kan bukan sengaja ni boleh je pelakon lain. Alah, Jeff Melva pun ada lagi satu pelakon. Sekarang satu baru ramai-ramai kat naik. Yang muda ke, yang tua ke. Ada je. Salah aku jadi macam as simple as that. So kalau kau tak belajar lagi, Marvel tak belajar lagi, jadi tanggung lah. Sebab sekarang Marvel bukan tengah kuat pun, tengah lemah. Kau benda macam ni kau nak main lagi, bagi aku silap besar lah. Kalau kau dulu kau tengah kuat, kau nak main-main macam kau bagi sampah pun orang tengok, tak apa. Sekarang ni semua orang dah tak nak tengok dah ni. Lepas tu kau nak main-main macam ni, main pok-pok, aku try dia. Memang aku kena lah. Cuma aku rasa benda ni tak confirm lah. Benda ni rumor lah kan, kalau tahu. Kalau confirm, aku boleh jamin lah. Boleh confirm flop je lah. Kalau menjadi tu memang aku tabik lah. Kalau jadi memang aku tabik. Simple as that. Tu je. Alright. Kita dah dengar daripada Duan, Kaki komik kita. So, apakah pendapat korang? Patutkah kita buat workcasting untuk filem X-Men reboot di MCU nanti? Bagi tahu kita orang di comment section di bawah. Kalau korang ada soalan-soalan menarik, aku akan kumpul, kemudian aku akan bacakan di penghujung berita menarik kita yang ketiga. Dengan itu, kita ke berita menarik kita yang kedua. Alright, jadi berita menarik kita yang kedua adalah tentang rumors cancel Eternals 2, Captain Marvel 3 dan Ant-Man 4. Jadi menurut Daniel RPK yang terpaling palatau di Twitter, Marvel Studios telah membatalkan filem Eternals 2, Captain Marvel 3 dan juga Ant-Man 4 kerana Disney CEO Bob Iger mempercayai kesemuanya bakal flop seteruk Ant-Man and the Wasp Quantumania dan juga The Marvels. So dalam segmen ni aku ada dua soalan. Soalan pertama adalah untuk Duan. Adakah anda setuju dengan pendirian Disney CEO Bob Iger bahawa semua filem ni bakal flop sekiranya ura-ura palatau ini benar dan diorang continue buat Eternals 2, Captain Marvel 3 dan juga Ant-Man 4. So silakan Duan. Aku rasa ni lah proses Marvel belajar pada kesilapan. Kau dah tahu flop, lepas tu kau tarik handbrake. So bagi aku ni tindakan, aku rasa in term of business bijak jugalah. Kau dah tahu Captain Marvel memang tak boleh lakunya dulu sebab kau bagi sampah pun orang tengok. Masa tu Captain Marvel terselamat dekat sebab dia menyelit. Patutnya tak best pun. Aku rasa nombor 2, Captain Marvel nombor 2 lagi best pada nombor 1. Tu aku personally lah. Kau nak bandingkan antara 1 dengan 2, Captain Marvel nombor 2 lagi best pada nombor 1. Dan kenapa nombor 1 boleh satu villain, nombor 2 dengan flop paling antara MCU terflop dekat dalam ni kan. So sebabnya nombor 1 tu dia terselit dekat antara Endgame, Infinity War Endgame macam tu kan. So kau nak kena tengok. Padahal tak ada kena-kena pun. Tapi sebab kita fan kena scam lah. Sebab tu dah tengok, sebab satu villain. So nombor 2 fan dah muak. Sebab agenda work ni lah. So race ban, so gender ban lah, kau apa semua agenda semua kau cabut tu our throat. Orang dah muak, orang dah bijak, orang pun dah boring dengan Marvel punya agenda, additional agenda. Lepas tu banyak sangat orang dah Facebook punya kritik apa semua kan. So orang dah mula bijak, orang dah macam kita nak tengok apa yang kita nak je, yang bagus je. So kalau flop tu maknanya diorang dah belajar kesilapan. So dia pun sedar diri Captain Marvel tu tak dapat diselamatkan. So apa pun kau nak sambung nombor 3 memang orang sambung. So Eternals tu kalau Eternals tu aku rasa dia ada vision tapi dia ada vision tapi macam dia punya line up pun banyak yang telah di-work kan, macam banyak di race back kan, macam di Ramesh Kingo tu supposedly Japanese punya orang lah kan, merupa dia mata repek apa semua. Kingo nama dia, Kingo tak tahu. So tapi dia bagi sampai Ya, Indian Kingo. tu, Pakistan Kumail Nanjiani. Jadi Kumail. Kingo.
Sebab dia bagi aku sudah headband. Walaupun watak dia kecil dan macam tak ada efek sangat. Tapi dia punya power pun macam lain. Dia tak main pedang langsung. Dalam komik semua dia macam ada main pedang dari Japanese. Dia macam dia macam Genghis Khan punya style lah. Kibat macam tu lah. So mati sesepet sikit macam tu lah. So dia wristband. Lepas tu power dia pun tembak-tembak macam tu je. Macam Urameshi Yusuke. So banyak benda dia tukar. Lepas tu eject dengan yang lari-laju tu tu pun ada wristband apa semua. So benda-benda tu bagi aku sedikit ada menyumbangkan kegagalan dia lah. Lepas tu dalam cerita dia yang dia tak ada explanation yang betul apa semua, tak ada connection dengan MCU. Tapi sayang sebab line up semua A-lister kan. So macam sayang lah untuk Eternal. So kalau Ant-Man pula semua orang pun tahu bila kau tak ada three musketeer tu yang empat lawak tu. So bila tak ada 3 orang, benda yang best kat Ant-Man 3 ekor tu. Tapi kau tak masukkan, tak ikutkan, sikit cameo pun tak ada. Kau fokus dekat dalam cerita pun yang macam bland gila. Lepas tu bagi aku yang budak annoying tu pun bila kau tukar actor tu sebabkan dia lebih popular tapi dia pun tak pandai berlakon, so efek juga. So dengan Kang pun kau nerf macam tu je. So banyak faktor. So kau sedar diri lah, kau pun tak berani sama nombor 4. So kalau benda ni bagi aku proses Marvel dah belajar pada terhambat. So kalau kau berani buat Fantastic Four, buat X-Men seperti mana yang kau dah gagal, kau masih tak belajar lah. Kau tak belajar apa-apa lah maknanya. Kalau kau rasa ni dah betul, kau macam nak fokus kita yang betul-betul boleh buat duit je, which is X-Men dengan Fantastic Four. So yang secondary film yang kau nak makan ni, kau dah macam fokus yang mana penting je. Bagus tu kau, tapi buat betul-betul. Jangan kau mesti nak main-main pok-pok je. Kita try ni je try. Sebab ni ada fan besar. Itu maybe sebab fanbase kecil kot. Ant-Man, Eternal dengan Marvel, fanbase kecil kot. So X-Men dengan BuzzPop confirm boleh tampang kau tengok. Kalau kau nak try, kau cubalah. Fantastic Four berapa kali flop, bukan first time. X-Men pun berapa banyak filem dah. Ada banyak separuh flop, separuh tak flop. So kau rasa kau nak bermain dengan api cik. Dengan situasi kau yang tak stable sekarang ni, aku cubalah. Itulah yang saya aku. Kalau nak buat betul lah. Kau nak buat sumbat agenda bodoh tu memang masa je lah Marvel. Boleh cakap. Okay. Menarik. Aku rasa aku setuju dengan apa yang Duan katakan. Buang yang keruh, ambil yang jernih. So soalan seterusnya adalah untuk Munif. Apakah pendapat anda tentang strategi Bob Iger ni? Yang buang yang keruh, ambil yang jernih. Tapi Kevin Feige masih berkeras ingin pivot Eternals 2 menjadi sama ada siri TV Disney Plus ataupun Marvel Special Presentation ataupun Marvel Showcase Series sekiranya Ula Palatau ini benar. So apa pendapat kau? Silakan. Okay, mula-mula pasal yang tu lah, pasal buang yang keruh ambil yang jernih ni, aku pun agree lah dengan Duan pasal kenapa some of those movies tu gagal in the first place tau. Tapi aku nak macam bedah sikit lagi pasal isu ni. There's a bit more yang aku nak tambah is that so aku risau walaupun nampak macam bagus buang yang keruh ambil yang jernih ni, tapi it's no point kalau Bob Iger, kalau betul ni statement it seems like it's good yang dia acknowledge yang quality movie sebelum ni kurang bagus, something needs to change. That's a good part. Tapi yang merisaukan aku, it seems like he doesn't know what the cost is. Tu isu dia. Dia tahu dia nak cantas IP ni. Kalau tengok ayat dia kata sebab this movies macam tak boleh buat duit. As if dia blame the IP tu yang tak cukup pull untuk buat duit. So, and that's a big mistake. Pasal walaupun Eternals ke Ant-Man ke Captain Marvel ke kena cancel, but these are IPs yang dah wujud for decades. So dia ada popularity dia. Bob Iger kena faham that the problem is not with the IP, it's with
the direction yang korang ambil to bastardize the IP. That's the problem. Tapi dia macam tak muhasabah diri tau, tak cermin diri tau. So macam contoh Captain Marvel lah. Captain Marvel is one of the more iconic characters dalam Marvel Komik saya cakap kan. So in fact first movie Captain Marvel berapa kutipan dia? Kau nak kata this IP tak buat duit. Sampai ke the $1 billion club kan? Ya, 1 bilion lebih. Ya. So it's not the character. Dia sampai that $1 billion club. Orang duk meluat-meluat dengan Brie Larson dengan you know kata ni female led movie. So dapat agak 1 billion. Kenapa? Because of the pull of the IP. But then what you did with the IP yang buat orang put off dengan benda tu, sebab kita dalam the Marvels dia bukan isu popularity or likability Captain Marvel, tapi kau tiba-tiba dalam the Marvels kau pergi tambah 2 watak from a TV series yang tak semua orang tengok, merge them into the plot, lepas tu kau bagi dia lawan a D-list villain. Bila Captain Marvel punya version of the Joker, Moonstone, kau langsung tak pakai. And sekarang trilogy ni kena cancel before Moonstone boleh make an appearance pun. So tu bukan masalah di IP. In fact, masalah kau tak gunakan di IP to the best of your abilities. Same thing with Ant-Man. Ant-Man pun the first 2 movies buat berapa untuk Marvel? Berapa kutipan tu? It's one of the more lucrative trilogy of movies for Marvel. But then the first 2 movies they focus pada more smaller stories, wholesome, family values lah, kawan-kawan lah apa semua tu kan. But then in the third movie kau pergi cram an Avengers level villain into a freaking Ant-Man punya movie, and then they still boleh work kalau kau buat Ant-Man punya family kena crush, ada yang mati semua, so we care even more for this guy. But instead kau insert Kang, and then kau buat Kang kena lauk, and then the Ant-Man family terlepas scot-free, and then that didn't help anyone. Last kali no one cares. Lepas tu kau nak fikir movie Ant-Man tak boleh buat duit. No, it's been making money until you effed it up. So dia bukan masalah pada IP tu. So the Eternals pun is the same thing lah. Macam you know kau ada 10 watak utama Eternals, so you want to cram in a 2-hour movie. Lepas tu kau bodoh kan the Deviants, dia punya iconic villains, basically the reason kenapa mereka tak interfere dengan segala yang jadi, all the battles and all the Avengers movie mereka tak kacau, sebab Arishem dah kata kau akan deal dengan Deviant punya isu je, and then kau buat Deviant jadi just some mindless dinosaur macam tu kan. And on top of that kau letak pula this whole thing pasal Celestial punya birth yang tak pasal-pasal, and then jadi just a big eyesore in the universe and went nowhere. So dia bukan masalah IP tu, but you bastardize the IP. You were not true enough to the IP. Sebab tu orang tak suka. Bukan masalah movie ni tak boleh buat duit. And in fact, before James Gunn, berapa kerat je pernah dengar saya Guardians of the Galaxy. How much money that trilogy of movies have buat? Kalau kau nak cakap movie tak boleh buat duit, sepatutnya Guardians tu lagi tak boleh buat duit kalau banding dengan Captain Marvel and Ant-Man. Patutnya Guardians of the Galaxy lagi tak boleh buat duit. And yet the opposite jadi. Kenapa? Because James Gunn respects the IP. Because James Gunn makes a good movie. And dia buat semua benda ni tanpa dia nak kalut nak insert benda-benda agenda. You get your results. So again, it's good Bob Iger acknowledge yang ada masalah with some of these movies. But kalau dia rasa pasal di IP tu tak boleh buat duit, then the same shit will happen with even more popular characters. So so macam itulah. To me this is not 100% good news. And in fact, buang yang keruh ambil yang jenih kan. Here's a big problem now. Kau tak boleh buang yang keruh ambil yang jenih. Kau kena retcon. Kau kena fix continuity. Pasal apa? You are in a cinematic universe. Kalau kau dah tak buat the sequels of this movie, tarik dia dah ada in the thread. Tarik dia dah ada, akan wujud, akan terus kekal. That big stupid celestial terjojol dari bumi tu is there and should be there.
Kau tak payah buat sequel pun, that thing is there. Tu kata banyak kali cakap, cinematic universe is a double-edged sword. Kau buat untung, kau jadi unik, kau jadi number one, kau jadi trendsetter sebab kau menggunakan the cinematic universe punya vehicle. Yes. But then kau kena accept dia punya setback jugalah. Kau nak cancel movie, kau nak pretend the shitty ones never happen, you cannot. It's in continuity. Kau nak ambil the untung from using a cinematic universe, kau kena fix shit that comes with a cinematic universe juga. You cannot buang yang keruh ambil yang jenis. You kena retcon, you kena fix this thing. So sebab tu lah macam aku pernah cadang dulu, masa kita duk bedah Loki dulu, it's very simple. Kau cakap phase 4, 5 ni is a multiverse saga. Kau dah introduce a multiverse punya vehicle into the cinematic universe. Kau cakap lah movie-movie ni, dia dalam benang-benang yang lain. This movies yang tak best, dia are multiversal. So kau macam ignore dia pun, it's okay sebab tu dia punya story dalam dia punya own world. Lepas tu later bila secret, wah dia petik-petik dia orang from these movies masuk lawan, tak ada hal. Sebab dia tak kacau dah continuity. They exist, you acknowledge them, but dia tak kacau continuity because they are multiversal. Bila kau just ignore je ni, macam ni je, tapi benda-benda ni dah jadi cinematic universe. So it's very stupid tau. So sebab tu in fact aku agree dengan 5G macam Nick cakap tadi, yang approach yang dia nak buat Eternals ni, bila dia nak try to buat into a TV series lah for the second outing of the Eternals ni. It's not just that this is a good idea, this should have been the first idea. In the first place, kau patut start the Eternals ni as a Disney Plus punya TV series. If there's any show that needed a TV series is the Eternals tau. Kau patut swapkan dengan Secret Invasion. The Secret Invasion should be a movie scale punya epic. Kau patut flip semua. Eternals kau patut start as a series. So kat Eternals, kau ada maybe 10, 11 episodes. Kau introduce one character, one episode. Lepas tu dia pun punya big ensemble, big showdown at the end dekat series finale. And then baru kau introduce movie. So it's just Eternals yang kau dah kenal, kau dah suka ni, just ganyang je, lawan je on the big screen. That's how it should have been. But you effed it up. Kau dah buat this movie which is, kau nak buat, lately Marvel nak buat movie yang introduce one superhero origin pun tunggal langgang. Kau terus buat movie yang ada 10. So macam kata lah, this should have been a series. Tapi tak apa, kalau they still nak continue the story of the Eternals as a series, then aku nampak apa tau, dia maybe boleh buat a redemption arc like what Clone Wars did for the prequel Star Wars movies. So kita dah ada case study di situ where this can actually work, where this can actually redeem the so-called bad movie. Personally aku suka the prequel movies, tapi aku acknowledge dia punya criticism, and aku pun memang acknowledge the Clone Wars, the animated series semua ni memang dia bagi the prequel movies tu memang lagi jauh better than what it was lah. So yeah, maybe an Eternal series can do that for the Eternals. Tapi for the rest tu, untuk Ant-Man, untuk Captain Marvel apa semua, kalau kau just nak tiba-tiba cek pretend tak wujud, move on, tak nak continue series dia dah, I still think it's a wrong move sebab kau still ada tai in your cinematic universe. It's better kalau kau retcon, aka cuci tai tu, and moving forward the cinematic universe cantik. Yes, aku setuju dengan usulan oleh Munif tu. I think kesalahan diorang adalah the fact yang diorang tak buat Eternals as a series, but now they have the chance to retcon and make it like a prequel series ke apa, supaya kita boleh lebih kenal dengan ensemble cast yang ramai tu, daripada 10 karakter tukar jadi 8. Alright, so apakah pendapat korang tentang ura-ura cancellation Eternals 2, Captain Marvel dan juga 3 dan juga Ant-Man 4 ini? Bagi tahu kita orang di dalam comment section di bawah. Dengan itu berakhirlah segmen ini dan kita akan ke berita menarik kita yang ketiga.
Alright, so berita menarik kita yang ketiga adalah tentang in development Shang-Chi 2. Jadi menurut Daniel RPK yang terpaling palatau di Twitter, filem Shang-Chi 2 yang berjudul Shang-Chi and the Wreckage of Time akan mempunyai plot yang memfokuskan kepada elemen time travel, menonjolkan Iron Fist versi wanita daripada siri TV spin-off Eyes of Wakanda, kemudian memaparkan sejarah naga di dimensi Pocket Talo serta naga-naga baru, serta menerokai asal-usul Ten Rings yang comic accurate dan berkaitan dengan spesies Makluans, iaitu Fin Fang Foom. Ia juga bakal memulakan sesi penggambaran pada tahun 2025. Jadi ini satu lagi rumor palatau daripada Daniel RPK. Soalan pertama adalah untuk Duan. Patutkah Marvel Studios buat sequel bagi filem Shang-Chi? Ada demand ke, babe? So apa pendapat kau, Duan? Silakan. Bagi aku Shang-Chi antara siri filem Marvel MCU Phase 4 yang berjaya lah. Walaupun kita tak banyak, tapi kau tak dengar sangat kritikan yang banyak pasal Shang-Chi, banyak yang praise Shang-Chi. So kalau dia sambung bagi aku bagus, sebab bagi aku Shang-Chi ada potential. Dia antara watak karakter yang grade B yang aku rasa orang mula appreciate. Lepas tu sebab dia ni betul represent, so tak payah nak cast one Chinese guy untuk watak ni. So dia memang Chinese guy, so cast dia. Pun tak payah nak tukar black ke apa. So dia dah represent Asia ni, lepas tu yang cerita pun bagus, koreografi bagus, apa semua okey kan. Cuma Awkwafina tu lah yang mungkin kan. Tapi Shang-Chi punya ni overall okey. Lepas tu kalau dia nak cast Iron Fist as a woman pun aku tak kisah. Inilah bezanya sebab Iron Fist, sebab Marvel ada buat satu Avengers 1 million BC ini ke mana tu. First Iron Fist adalah seorang perempuan. Perempuan tu macam dia daripada mana mana tempat Iron Fist tak ingat. So dia macam botak sikit, dia Shaolin lah, dia botak tak, tapi dia seorang perempuan. Dia first Iron Fist masa zaman-zaman Odin, Phoenix, terus Black Panther. Tempat Iron Fist adalah Kunlun. Dia adalah the protector of Kunlun, another pocket dimension seperti Talo. So kalau dekat as a perempuan aku kisah, sebab memang Marvel pandai sebenarnya benda tu baru lagi. Dia buat cerita pasal Avengers 1 million BC apa semua. Lepas tu dia bagi pasal Iron Fist adalah perempuan. So sempatlah dia macam kalau dia nak cast Iron Fist perempuan macam sebab kita dah ada komik yang actual dia dengan perempuan. So jadi dia proses. So dia pernah main kat situ lah. So, tak ada orang kata patut dia ni kan. Itulah bezanya kenapa bagi ada fan yang akan accept kalau kau nak gender band, tapi sebab benda ni kau still respect the source material, walaupun source material tu pun tak adalah lama sangat, baru dia buat, tapi at least make sense lah orang kata. Satu lagi sebab beza tu, kenapa aku bising pasal kalau macam kau respect certain character, tapi certain character orang tak kisah. Sebab satu, first Iron Fist ni is a title. Sebab apa dia jadi Iron Fist, dia inherit orang ke orang. So boleh jadi perempuan, boleh jadi lelaki, boleh jadi orang kulit hitam, kulit putih, Cina, semua. Sebab Danny Rand pun dia kulit putih kan. So kalau Professor X ni, contoh saya, dia memang watak dia daripada komik memang Caucasian, memang seorang botak yang putih, dia lagi hitam. So kalau kau sengaja nak buat tu, unless Professor X tu is a title, lain cerita ni. Tak, ni Xavier memang putih daripada komik. Sebab itulah beza dia, kenapa bagi ada benda yang kau boleh respect ataupun gender band, ada benda yang aku tak boleh. So macam Sorcerer Supreme title, itu bukan Doctor Strange atau Doctor Strange, itu Sorcerer Supreme. So Sorcerer Supreme tu kau boleh bagi title tu dekat siapa-siapa pun, perempuan ke lelaki ke, hitam ke apa ke. Tapi kalau Stephen Strange kena Caucasian contoh. Walaupun dia ada version Stephen Strange ni, kalau dalam multiverse boleh je kau multiverse lain dia seorang yang black ke, dia
Chinese ke apa ke, itu pun dia tak pakai, dia pakai semua sebagai semua pelakon yang sama. Itu pun tak boleh faham lagi. Kenapa kita tak pakai people sering dekat dimension lain, seorang hitam, seorang Cina, seorang perempuan. Kenapa kau pakai Benedict Cumberbatch juga? Contoh kan. So bagi aku, kalau kau nak buat kau betul macam gatal tangan, gatal telur juga nak race band atau bergender band, buat benda yang kata ada loophole lah, orang kata lah. Iron Fist boleh. Kalau orang marah kau boleh usulkan, Iron Fist sebenarnya dalam komik memang ada first Iron Fist pun yang perempuan daripada Kunlu dan apa semua. So orang nak marah pun macam tapi bila kau Professor X kau nak buat black, kau tak ada point nak backup kau sebab atas dasar book atas dasar book susah. Seperti aku nak present. Kau tak ada benda nak backup kau punya, sebab at least bagi aku sebenarnya Marvel mengelak juga. Sebenarnya dia buat yang first Iron Fist tu female pun baru berapa tahun, tak dah lama dulu, baru ni je. So macam mengelak, tapi in a way macam kata bijak jugalah punya tu. So kalau fan nak trigger dah buat komik pun, so orang tak boleh cakap apa ada benda yang dia boleh main kat situ lah kan. So tu jadi macam kita buat kemalahan, kita buat komik kemalahan ni Pakistan dia, so fokus sama Pakistan sebab kena beli keluar. Tak adalah macam kemalahan ni tak wujud, tiba dalam filem misalnya sebenarnya Pakistan macam orang tiga apa semua. Benda ni fan ni diorang super-minded kan. Ada benda yang kau boleh tackle, tapi kalau itu pun kau tak ada nak fikir sebab kau nak tunjuk kau besar kepala kau bagus. Kalau kau tak laku, yang tanya kenapa lah pada muka kau. Itu je lah. So Shang-Chi ni aku sokong ke sekali situ sebab ada potential. Sebab aku dengar rumours, kalau tahu aku sendiri pun mengharapkan ada campur tangan Jackie Chan. Aku tak tahu kenapa. Bagilah watak apa kat Jackie Chan tu. Aku mengharapkan dia ada sebab style Iron Fist tu dunia koreografi, gaduh, lawa dan kelakar. So dua benda tu memang Jackie Chan punya style. So aku mengharapkan sebab Jackie Chan dah tua kan. So naklah nampak dia sekali masuk dalam MCU kan. Aku sendiri dah tak larat sangat kot. So kau jadi wise old man yang guide Shang-Chi pun dah okey lah. So harapan aku lah. Aku ada dengar rumor bahawa watak Michelle Yeoh tu sebenarnya patutnya Jackie Chan, tapi dia tolak. So Michelle Yeoh dapat job. Itulah. Alright. Sekarang Jackie Chan macam tak, actually tu untuk Everything Everywhere All at Once, bukan untuk Shang-Chi. My bad, aku tersalah kod. Alright, soalan seterusnya adalah untuk Munif ya. Apakah pendapat anda tentang penampilan Iron Fist versi wanita di dalam filem Shang-Chi 2 nanti sekiranya ura-ura palatau ini benar? So, silakan. Okay, aku ada dua part nak komen sebenarnya ni. The first part is aku nak cakap yang I don't really care kalau dia nak introduce female Shang-Chi ke Colin Wing daripada Netflix tu yang akan jadi Shang-Chi ke apa. Sebab macam Duan kata lah, even yang 10,000 BC ni Avengers pun, you know, okay, it's a retcon. Tapi officially dalam komik, the law dia is that the first Iron Fist is a woman. Ni hakikat. Lepas tu throughout history pun kau ada banyak sebab Iron Fist dia macam it's more of a title tau daripada, you know, an identity yang milik seorang tu saja kan. Dia ada few people yang silih berganti can inherit the power of the Iron Fist lah. Siapa-siapa yang dapat bunuh Shaolo di Undying Dragon kan. So throughout history kita ada, you know, you have a female Iron Fist trained by the Crane Mother. Kau ada female Iron Fist yang ada lah, yang ada Phoenix Force lah. Lepas tu kau ada Danny Rand pun ambil student perempuan pun akan jadi Iron Fist lah. So kalau dia nak introduce a female Iron Fist, it's not a problem. President tu dah ada, it's not a big deal. Cumanya ni aku rasa on the second part yang aku nak cakap pasal this whole Iron Fist business ni. Sebab berdasarkan apa yang Nick bagi tahu tadi, dia ada few things yang bagiku sangat interesting. So maybe aku akan masuk ke kategori palatau sikit. Sebab okay, number one, this is a Shang-Chi movie.
Alright, so Shang-Chi movie ni pun memang deal dengan pocket dimensions lah, which is talur. Lepas tu, kalau kita nak masukkan Iron Fist into the story, they can involve another pocket dimension, which is Kunlun. Alright. Lepas tu cakap tadi, you mention something about Wakanda, apa the Iron Fist akan datang di spin-off Wakanda tu. Yeah. So Jadi? supposedly there will be a spin-off Eyes of Wakanda, which is about bukan Black Panther tapi previous Black Panther, and then juga dia punya female punya bodyguards tu semua. And then satu episode akan ada crossover between the female bodyguards dengan a female Iron Fist. Macam tu. So See, maybe that's interesting though. Okoye versus a female Iron Fist sometime in the past, and then that Iron Fist will be in Shang-Chi 2. Tapi ni semua pala tahu Daniel RPK lah, so dekat. Okay, so kita assume lah for the sake of conversation kan, yang maklumat ni legit. So, you know, you're gonna have an Iron Fist, and with that, Kunlun will be made canon lah MCU. Masuklah movie Shang-Chi yang dah memang ada talur. Lepas tu kau cakap lah pasal that Iron Fist perempuan tu akan ada kaitan dengan with the Wakanda punya spin-off. So, and tajuk spekulasi ya, but let's say betul tajuk the second movie of Shang-Chi ni is the wreckage of time kan. So, aku punya venture into teori Brazil, teori kerala punya teritori ni siapa tau? I think the movie is gonna be based on the tournament of heavenly cities. Aku rasa that's what the movie is going to be based on. Okay, pada yang tak tahu, what is the tournament of heavenly cities ni? Okay, first of all macam Kunlun. Korang tahu Kunlun ni is this macam talur, pocket dimension juga. Cuma beza dengan talur ni is that dia selang 10 tahun baru dia akan reappear and connect balik dengan bumi. So kau tak boleh go back and forth to Kunlun tu freely. Dia ada gate dia ada masa dia. So why this is so? Dalam beberapa komik dia ada elaborate on the law. Sebenarnya dia cakap yang Kunlun ni is 1/7 part of this major pocket dimension, which is they call the heavenly city. So the heavenly city ni dia terbahagi pada 7 capital. So the capital is Kunlun, Kunzi, Penglai, Zigambo, Undercity, Spider, Kingdom of Spiders dengan Tiger Island. So dia sebenarnya ada 7 pieces, 7 capital pada this pocket dimension ni. So Kunlun tu je 1/7 je. And kenapa aku cakap pasal the tournament of heavenly cities ni is that selang 88 tahun. Dia macam Mortal Kombat lah. Every 88 years, these 7 capitals ni, mereka akan align balik into the heavenly city. And mereka akan ada Mortal Kombat lah, fighting tournament, di mana mereka punya immortal weapons akan lawan. Immortal weapons ni is title diberi kepada wakil setiap capital tu lawan. So sebab tu kau tengok there's a comic run yang bertajuk, you know, The Immortal Iron Fist. Because Iron Fist is the immortal weapon yang representing Kunlun. So sama lah yang segala Kunzi, Penglai apa semua tu, dia akan ada dia punya champion juga, so dia akan lawan. So bila dia lawan dalam tournament ni, dia akan ada one winner lah, of course. And the sole winner tu yang boleh kekalkan kalau dia menang, okay, dia punya connection to Earth tu selang 10 tahun, kekal. What happens to the losers? Dia selang 50 tahun baru boleh connect balik to Earth. So dia basically memang bye-bye guys, kau memang lost lah. So sebab tu bila depa start tournament ni, bila 7 capital ni bergabung, depa akan fight tooth and nail untuk menang. So they have the right to selang 10 tahun boleh balik ke bumi. Kalau tak 50 tahun. And then tournament selang 88 tahun. So memang lama. So bila main pasal tahun ni, aku rasa that fits that wreckage of time punya team, punya the wording kan. So 7 capital yang shattered bertemu semula after 88 years untuk determine the time cycle yang kau akan align balik dengan Earth. That's a wreckage of time, man. Dia macam fits the bill tau. Yang tu satu. Lepas tu pasal Nick cakap yang pasal Wakanda punya spin-off, jumpa Shang-Chi, female apa semua situ, is because dalam the 7 realms, dalam this heavenly cities punya tournament ni, one of the 7 realms is a nation called Zigambo. Zigambo ni, dia anchored to is a pocket dimension yang anchored to
either at or near Wakanda. What? Yeah, one of the pocket dimensions is tied to Wakanda. In fact, kenapa aku rasa macam kau cakap dia kan tunjuk, the previous Panther punya time semua is because maybe dia kan tunjuk dulu Zigambo ni dengan Wakanda, they sign a peace treaty untuk between our two nations ni, kita jangan gaduh and maintain a peaceful coexistence. Kita orang ada kita orang punya Mortal Kombat whatever, selang 10 tahun, kalau kita orang kalah 50 tahun, kita akan muncul balik kat Wakanda ni, but don't fear us, we don't have to fight. Macam tu. So benda-benda yang Nick inform tadi, aku rasa dia memang masuk cun-cun into this Tournament of Heavenly Cities. And where does Shang-Chi play a part? Aku rasa out of the 7 nations, one of them they can replace dengan Talo. Aku rasa Talo will be one of the pocket dimensions, and that's how kau akan jumpa Shang-Chi. And the second movie will basically be, Mortal Kombat's punya martial arts tournament feast, which is what the fans were excited about. Sebab masa first trailer Shang-Chi keluar, yang nampak dia macam ada that cage fight dekat Madripoor tu, orang excited. Orang ingat macam, kau tahu macam Dragon Ball ni, pertandingan kungfu antara bangsa kan. So sebab Shang-Chi martial arts, you thought that was what the movie was about kan. Tapi dia start lawan naga lah apalah, which is best. It's among the best punya Phase 4 movies, I don't mind. Tapi kau still rasa macam Shang-Chi martial arts kan, nak juga tengok dia in a freaking martial arts tournament now. So aku rasa sangat-sangat rasa, based on all info yang Nick bagi juga, the second movie might be the Tournament of Heavenly Cities now. And on top of that, Shang-Chi punya rings yang Wong kata duk jadi macam beacon calling tu, that's probably a reminder the 88 year cycle tu dah start balik tau. The conversion tengah jadi lagi. Time to go back to, time to go to, macam kau pergi Talo lah Shang-Chi. So untuk dia jadi the immortal weapon untuk Talo, then dia akan jumpa Kunlun punya immortal weapon, which is the Iron Fist lah. Aku rasa based on all this info, sebab macam tu lah macam Nick cakap, even pasal yang tiba-tiba, kenapa tiba-tiba ada Wakanda? The only way that makes sense is kalau ada Zigambo, one of the 7 nations dalam this Heavenly Cities punya tournament. I really feel this is what they are going with. Kalau tak, it'll be too random. Celah mana tiba-tiba Iron Fist dengan some ancient Wakanda punya spin-off ni pun tengah berlaku ni kan. Why would you want to create more incoherence? So aku rasa this will be it. Kalau dia tak buat macam ni, it would be a big misstep lah, terlepas peluang lah. And the other good thing bila kau buat Tournament of Heavenly Cities ni, kau boleh easily explain away kenapa sepanjang MCU phase 1, 2, 3, 4 tak ada Iron Fist. Dia sangkut kat Kunlun, tengah tunggu tournament tu datang balik. Kau boleh easily explain away semua watak-watak dalam Pocket Dimensions. Easy. So, pay me, Faigi. Wih, aku gila mind blown tu bila kau cakap tentang the Heavenly Cities and the tournament. Aku macam Ui, awesome tu. Kalau dia buat memang awesome gila sih. Tak, sebab kau sebut Wakanda tu. Bila kau sebut Wakanda tu, aku macam okay, Shang-Chi, Iron Fist adalah kaitan whatever kan. Lepas tu macam celah mana datang ni Wakanda punya spin-off nak introduce an Iron Fist. And then celah mana tiba kau cakap saya wreckage of time ni dah, what's this about? So you talk about time, you talk about pocket dimensions, Talo and Kunlun and the Iron Fist, and then you talk about Wakanda, ancient Wakanda, where Zigambo had an ancient treaty of peace with Wakanda. Kau gabung semua benda ni, that's a Tournament of Heavenly Cities right there. Basically tu storyline tahun berapa tu yang Tournament of Heavenly Cities dalam siri komik Immortal Iron Fist, kalau penonton nak baca ataupun nak cari? Aku tak ingat lah. I think it was before the Immortal punya series. It's quite lama lah, the Tournament of Heavenly Cities. It was quite a while ago. So korang kena tengok. Kalau korang type Tournament of Heavenly Cities, ada lah dia tunjuk. Aku tak ingat, sudah lama. It's been a long time. But I know there's a comic run yang involve that. Wow, gila babi, lama sih. This is lama kan? Yes, aku tengah nak cari je. Written by Ed Brubaker, Immortal Iron Fist 2007.
Ogos Ah. 2007. Yes. Wow, gila babi lama. Dia zaman-zaman aku duk baca, Tapi cool. duk download comic book reader. Best. Kalau kau suka martial arts, you're gonna like this. Alright. Yeah, definitely. Alright, so dengan itu berakhirlah 3 berita menarik yang kita dah bincangkan. Sekarang kita akan baca, aku rasa ada lebih kurang 13 soalan daripada penonton di rumah. Kita mulakan dengan soalan pertama oleh Nadzru yang bertanya, panelis tak bedah ke Invincible Season 2 Episode 5? Macam-macam terjadi dalam episod 5 ni walaupun durasi cuma 50 minit. Yes, mulai hari Rabu ni kita akan membedah the last 4 episodes untuk Invincible Season 2 Episode 5 bersama Munif dan juga Hadi. So don't worry guys, setiap hari Isnin for bulan Ramadan ni kita akan bedah top 3 berita di antara Duan dan Munif, dan setiap hari Selasa kita akan bedah Gusti bersama Munif dan juga Syaz, dan setiap hari Rabu kita akan bedah Invincible Season 2 episode, the last 4 episodes. So don't worry, Isnin, Selasa, Rabu throughout Ramadan akan ada live stream daripada BuzzPop. Alright, semoga terjawab soalan kau. Seterusnya, Dam4A bertanya, pada pendapat panelis, role apakah yang sesuai untuk Henry Cavill dekat MCU selain daripada variant Wolverine? Aku rasa kita dah jawab ni 2 minggu lepas. Dah. Pada Captain Britain for me. Untuk Munif is Captain Britain macam dia cakap 2 minggu lepas. Untuk Duan, apa pendapat kau? Henry Cavill. Aku rasa kita dah jawab juga. Aku Henry Cavill sentri. Yes, sentri. Yes. And pada aku simple je. Kalau dia jadi Wolverine punya variant pun aku dah happy dah. Satu movie done, lepas tu dia boleh pergi buat Warhammer 40k. Jangan kacau DCU, jangan kacau MCU lah. Alright. Seterusnya, Sher bertanya, off topic, kalau ada ads and kita nak support the channel, does it matter if we skip the ads or not? Doesn't really matter actually. Yes, kalau korang tonton the ads yang 30 saat tu sampai habis, kita dapatlah secepis Google AdSense, terima kasih. Tapi kalau korang tak nak, korang still boleh support dengan super chat ataupun super sticker whenever kita orang live. So korang boleh donate kepada kita orang dalam bentuk super chat atau super sticker. I think paling murah is like RM1. Aku rasa paling besar kita pernah dapat dia lah bila Hadi kata dia nak tunjuk puting, kita dapat lebih kurang RM40. But anyway, itu topik untuk hari lain. Seterusnya, Revenant bertanya, BuzzPop dah tengok ke trailer The Crow reboot? Nak tahu review from Malaysia pula. Aku ada one word reaction, cringe. Cringe gila babi. Apa pendapat kau, Duan? Kau dah pernah tengok ke the original Brandon Lee punya The Crow, and then kau compare dengan yang Bill Skarsgård punya sampah ni? Silakan. Aku memang, pada aku kecil, aku tu form 1 kot aku start tengok The Crow kan. So masa tu pengaruh daripada Gempak lah, sebab dia ada poster The Crow apa semua. So aku macam betul komik apa kan. So komik ni tak nak baca lah. So bila tengok, cari VCD tak rompak Brandon Lee punya tu, kita ni time tu bila tak rompak macam gelap je lah kan. Berat. Tapi in a way macam okay. At that time okay, cerita dia bagus sebab pasal cerita tu orang beritahu sebab Brandon Lee mati kena tembak. So tak sempat nak habiskan. So macam mana dia settlekan semua tu. So cerita dia okay. At that, for zaman tu dia late 90s. Tapi aku tengok dalam tahun 2000 kan. Macam tu lah. Lepas tu ada lucah sikit kan untuk bagi pasal. So okay sebab Bradley macam betul dia ikut tempat dekat dalam komik which is rambut panjang. Lepas tu dia make up putih. Lepas tu ada pakai hitam, lipstick hitam dengan eyeshadow hitam lah. So dia berlakon pun jadi. So tak nampak lah scene Bradley tu. Bradley sebenarnya dia pandai martial art. So dia tak ada scene martial art kan tu. So dia ikut style The Crow punya ni kan. So nice. Lepas tu bila yang aku seronok, aku start bila The Crow masa dia buat series Mak Dakakus pelakon. Bila Mak Dakakus pelakon, Mak Dakakus ni kan martial art juga. So dia pandai martial art. So aku rasa seronok gila tengok Mak Dakakus pelakon macam jadi kan. So in a way aku sukalah The Crow ni. Tapi yang lain-lain aku tak tengok lah. Masa siapa Kirsten dah berlakon lah. Masa siapa tu John Connor. Siapa jadi John Connor tu aku suka.
Edward Furlong pelakon apa semua susah aku tak tengok lah. Aku tengok rakan dengan Brandon Lee je lah. So bila aku tengok trailer baru ni memang tak sama langsung sebab beberapa kali diorang reboot Crow, banyak pelakon jadi The Crow, semuanya kebanyakan rambut panjang. At least kat sini lah, selalu kalau Brandon Lee tengok panjangnya, semuanya rambut panjang. Ini memang betul pendek lah, saya tak tahu kenapa macam why the sudden change lah macam the only thing yang kau boleh buat is rambut panjang. Lepas tu dia ada make up mata dengan bibir dia, tapi dia tak putih dengan muka dia. Satu hal lagi, dua benda yang paling utama kau tak buat satu hal. Lepas tu kau buat tattoo satu badan, tak ada fenomena. Cuma tattoo tu tak ada macam tak ada effect pun, macam dia mampu kau lah buat tattoo. Tapi Joker. Suicide Squad. Dekat bagi. Tak bagi, kat puting dia ada tattoo bai. Puting dia tu tattoo mata. So dia buat tattoo, so puting dia jadi mata. Macam tak kau nak buat puting tu supaya jadi satu buat orang tengok, puting ni jadi mata lah sel satu hal macam entahlah. Tapi bila tengok dia punya ni macam kalau tengok trailer dia, kalau kita ni buat masa dikeluarkan masa tahun awal 2000, aku rasa orang suka. Sebab macam dia punya production tu macam sesuai untuk awal tahun 2000. So kalau untuk zaman sekarang 2024 ni memang jadi grade B, grade C je lah. So kalau ni macam siapa peminat The Crow ataupun siapa minat Biskas Guard tu mungkin tengok lah kot. Sebab aku baca cerita dia mesti sama je, mati lepas tu ni, cuma dia nampak lebih real bila dia kena tembak tu macam tak mati kan. Itu benda yang tak dapat buat masa zaman dulu lah, macam tak dapat buat. Macam kat Brandon pun orang tersilap masuk peluru mati betul member Biskas kat dia lah. So Biskas Guard ni yang nampak itu je, tapi itu pun efek kena tembak tak mati pun macam dah zaman sekarang dah tak ada apa lah, dah macam dah orang dah tak terkejut lah kan, orang tak kacau pun. So sangat susah lah The Crow ni. Kalau aku tengok pun SF nak tengok, nak bandingkan yang aku tengok masa Brandon Lee dengan Madagascar, which aku tahu memang takkan sama bang, sama level lagi je lah. Dia apa tak macam hilang terus. Tak, dia punya dia punya design tu. Dia benda tu macam Duan cakap lah, that's the most easiest thing tau. Sebab one of the thing yang bagi aku memorable masa tengok The Crow dulu pun, aku ingat ni Sting yang berlakon tau. Aku tengok ni kenapa Sting WCW berlakon movie ni, gila lah aku nak tengok. Padahal macam makeup dia lebih kurang sama kan. So itu dia punya, yalah macam ikonik kan. So kau rambut panjang pun kau tak buat, muka pun tak putih, tak ada ni kan. So biasalah nak buat version sendiri lah tu jadi cringe tau. Dia end up design dia nampak macam apa, aku rasa kau mesti tak ingat ni. Kalau kau tengok 47 Ronin dulu cerita Keanu Reeves kan, dia jadi watak ekstra macam kat pelabuhan. Dia macam ada orang botak, dia pun tattoo muka macam tu, tengok kau mesti tak ingat. Dalam 47 Ronin ada one extra ni yang nampak sebiji macam The Crow ni. So memang sangat-sangat underwhelming. Aku tengok trailer pun tak tahu, aku dapat macam vibe Twilight. Sebab macam The Crow dulu tu, dia dia fiancé kena bunuh whatever tu macam revenge kan. Yang ni nampak macam dia akan tingkatkan lagi that love punya involvement tu in the story tau. So macam nak buat Joker dengan Harley lah, aku pun tak tahulah. Banyak gila dislikes at the trailer, no surprises there. So nampak agak cringe. So not looking forward to this. Maybe it would have been better kalau they just distance themselves from The Crow tau. Dia buat cerita ni, tu bagilah nama The Raven ke apa ke yang tak ada kaitan with the IP kan. So would have probably been better received lah kot. Itulah, aku setuju. And actually dalam komik pun The Crow ada banyak jenis. Macam ID cakap versi yang Bill Skarsgård ni lebih mirip seperti The Crow The Nightwalkers. Tapi dalam filem ni dia still guna nama sama Eric Draven dengan yang versi Brandon Lee. So memang lagilah orang benci kan, because blatantly it's not Eric Draven. Nampak yang ni dengan rambut pendek lah, dengan tattoo puting lah, mana kau. Tak payah, lemak cringe lah. Alright.
Seterusnya kita ada Afiq Keju bertanya, Assalamualaikum guys, Selamat Ramadan bro. Lama tak join live. Tak selit ke rumor Deadpool dan Wolverine leak Henry Cavill as cameo? Well, seperti biasa, kita hanya bincangkan top 3 berita yang telah divotekan oleh pembaca-pembaca BuzzPop. So basically setiap hari aku keluarkan 5 berita, kemudian yang paling banyak komen, engagement, likes dan shares, aku akan pilih 3 setiap hari Isnin untuk bincangkan. So unfortunately, berita rumor Henry Cavill sebagai variant ni tak sampai 200 likes dan shares seperti top 3 berita yang kita bincangkan malam ni, unfortunately. Alright, seterusnya, apakah pendapat tentang Matt Reeves extend The Batman 2 daripada 2025 ke 2026? Adakah the second movie berarti sepatut backup ataupun just stay dengan physical dia sekarang? Pada aku, let him cook. Sometimes good things takes a while. And nak backup tak nak backup tu, I don't think so. Unless there is a time skip. Kalau dia continue terus, I don't think dia akan backup. Macam itulah. Seterusnya, insan biasa bertanya, Multiverse Saga ni ada berapa phase sebenarnya? Jawapan dia, Multiverse Saga adalah MCU phase 4, 5 dan 6 yang bakal berakhir pada tahun 2027. So, the penghujung akan 2027. Hopefully, MCU Phase 7 nanti adalah X Saga, di mana kita akan fokus kepada X-Men serta anak beranak X-Men. Ada sampai 5-7 group. So, aku tak sabar. Akan wait. Dan eventually akan berakhir dengan AVX. Tak payahlah buat Phoenix Saga tu, kau buat AVX terus. Fuck Phoenix Saga, kita terus berakhir dengan AVX. Itu yang aku nantikan dalam MCU Phase 7 nanti. Seterusnya, Syami 13 bertanya, bukan Iron Fist yang perempuan tu adalah descendant yang sama dengan Colin Wing ke? Based on Iron Fist final episode season 2 daripada Netflix. Apakah pendapat korang? Silakan. Aku tak sure kalau Iron Fist perempuan tu descendant Colin Wing ke tak. Sebab honestly speaking, kalau kau cakap saya yang Iron Fist Netflix series ni, aku dah delete most of it daripada minda aku. Tapi from what aku remember, they just establish yang Colin Wing ni dulu dia kerja untuk The Hand kan. So as far as aku remember, kalau dia cerita pasal background dia is that she was with The Hand and she was trained by that ninja yang potong tangan Misty Knight. So aku ingat takat tu bila cakap saya sejarah Colin Wing tu. Kalau cakap saya descendant dia, aku memang tak ingat. Cumanya cara dia dapat the Iron Fist punya power tu is because dia buat that ritual and dia reluctantly curi balik the power from Davos. When Davos pula curi power tu daripada Danny Rand dulu. So yang ni pun adalah origin saying komik, sebab dalam komik pun Davos tu memang dia dapat jadi Iron Fist by stealing the power of the Iron Fist. Cumanya dia tambah another twist on Netflix series ni, dia dapat Colin Wing buat that ritual and ambil pula dari Davos. So I'm not sure kalau macam perihal ancestors dia ada sebut ke tak series ni, aku memang tak ingat. Sorry, aku lupa. So yang aku sebut tadi, takat tu memory aku lah. So aku memang dah padam most of series ni dari kepala aku. Betul. Duan, yang basically yang the first Iron Fist wanita tu adalah daripada 1 juta BC before Christ, maksudnya zaman dinosaur dan jauh kot kalau ni nak jadi ancestor Colin Wing, memang jauh gila kan, 1 juta tahun ke jauh. Diorang jauh sangat, tapi tak tahu lah kalau check maybe betul ke diorang ada link kan jugalah. Kalau dah writer nak buat betul-betul descendant Colin Wing, tak buat macam mana kan, adalah cara dia nak buat mengarut tu. Tapi dia memang zaman dinosaur lah. Zaman tu Ghost Rider pun naik Mammoth lagi. Naik Mammoth ke apa tak? Yes, Mammoth terbakar, memang klasik gila. So yes, Colin Wing dah jadi Iron Fist dalam Iron Fist season 2 di Netflix, and kiranya canon lah dalam MCU nanti. Pasal Daredevil dah canon kepada the whole of MCU. Itulah. Seterusnya, Rizky bertanya, based on the comic, siapakah villain untuk Shang-Chi? Adakah bapak dia lagi? Bapak dia is one of the main villains, tapi eventually over time bila dia sampai ke New York, villain dia adalah Kingpin, Hammerhead, Typhoid Mary,
Black Maria, Hobgoblin, The Owl, Tombstone dan lain-lain. So anime dia banyaknya di New York lah. Macam tu lah. Street guys. Ya, street level. Seterusnya Fat bertanya, patutkah Shang-Chi to explore his Chinese backstory and fight Menai ataupun jump right into its Avengers training that explain the Ten Rings correlation? Aku lagi suka apa yang Munif cakap tadi. Yang Wreckage of Time, Tournament of the Heavenly Cities. Aku nak tengok tu. Aku tak nak tengok apa yang kau usulkan, Difan. Betul sebab kau dah sampai masa kau dah tak ada idea nak buat okey ni ada satu ni macam kau dah pakai semua benda tau. So walaupun benda ni nothing new sebab Mortal Kombat dah ada, Budokai apa semua. Tournament ni bukan satu benda baru, tapi dalam MCU bagi aku is baru lagi. So Betul? kalau kau ambil benda ni dan make it happen, aku rasa kau ada satu benda event ancient yang besar, which is tournament yang sacred. Even though korang kata nak sama dengan Mortal Kombat ke yang Budokai ke apa, tapi benda ni MCU tak nak buat lagi. So kalau kau ambil book ni yang Munif cakap ni, aku rasa memang sangat brilliant lah, sebab kau ada satu fokus baru yang tak ada kena-mengena dengan continuity yang merapu-rapu yang tak ke mana-mana. So kau nampak benda ni something big dan yang besar dan nampak fokus. Sebab bila tournament of fighting ni kau nampak banyak orang bergasak, lagi best kan. Sebenarnya ni yang buat kita suka Mortal Kombat dengan Budokai. Benda ni nampak je simple tournament je kan, tapi dia ada kena-mengena. Kau martial art, watak kau. Kan? Tournament lah. Something big. So, at least kau dah jimat jalan cerita lah. Salah satu benda yang besar. Macam bagus lah. Benda pun canon kat dalam komik kan. Buat je lah. Okay, one thing aku nak tambah pada Fat punya komen ni is that aku agree macam kau dia patut explore dia punya Chinese backstories kan. And the Tournament of Heavenly Cities is basically that. Sebab kalau kau tengok even dia punya daripada 7 regions or at least 3-4 out of the 7 regions kan, kau tengok dia punya immortal weapons aka champion dia pun ni macam even nama and design dia orang pun based on this macam wuxia punya warriors macam you punya crane mother lah, apa benda lah yang nama something dog, something hippo, something snake lah apa kan. So they very itulah macam cerita-cerita kungfu aku duk tengok time-time maghrib dulu masa aku sekolah kan. Dia ada this vibe so kalau kau nak tengok that very rich Chinese centric punya backstory pun, kalau dia adapt the Tournament of Heavenly Cities kau akan satisfied. Dia akan ada semua tu. And it's a martial arts tournament macam Dragon Ball punya kungfu antarabangsa tu, macam Mortal Kombat sikit. Shang-Chi tu could be just a really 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 fun movie in its own pocket. Setuju. And especially bila kau bermain dengan pocket dimension. I know it's not really the multiverse, tapi kira masuk dalam multiverse sentuh lah sama sikit. lah vibe. Yes. Alright, seterusnya Syamil bertanya, adakah Iron Fist Season 2 canon ke dalam MCU? Well, menurut Disney Plus, Iron Fist Season 2 is canon dan ada dalam timeline MCU. Kau boleh check Disney Plus Hotstar kau buka, kau tengok MCU timeline, kau akan tengok ada Iron Fist Season 2 somewhere in between there. So, dia adalah canon pada MCU sekarang. Iron Fist lembik is canon. Itulah kan. Sedih. Seterusnya Fahri Ahmad bertanya, minggu ni ada cover WWE? Yes. Esok kami bakal membedah Gusti bersama Munif Kaki Gusti kita dan juga Syaz Kaki Drama kita. So join us tomorrow. Seterusnya Daniel bertanya, panelis siapakah CEO Sony? Bukan Amy Pascal. Bukan, Amy Pascal hanyalah sekadar studio head. Kemudian I think as of masa zaman pandemik tu dia dah bersara. So sekarang Amy Pascal sekadar penerbit di Sony. Dia subcon, dia dapat banyak projek sebagai dia punya macam nak cakap golden parachute. So bila kau dah nak bersara, kau dah bukan jaga studio kau, jadi sekarang kau sentiasa akan dapat job-job daripada Sony melalui kau punya Pascal Pictures. So CEO Sony sekarang adalah Tony Vinciquerra.
seorang suit yang tak tahu apa ke benda, and semata-mata pasal dia tengok filem best, dia tengok bullet train best, terus dia bagi Bad Bunny, kau bolehlah berlakon dalam cerita Spider-Man. Lepas tu, Mamat yang berlakon ni aku suka, dia bolehlah jadi Craven. Mamat ni, Tony Bizikura ni memang dia tak faham apa itu seni, dan semata-mata pasal dia suka Mamat berapa minit dalam movie Bullet Train, terus boleh dapat filem terus. Dapatlah kita Craven the Animal Lover, dan juga Animal Lovers. filem apa dah yang Luchador tu, aku sampai dah lupa dah nama bangang dia tu. El Muerto. Ya. Nasib baiklah Bad Bunny telah meninggalkan projek tu. So, Tony Bizikura lagi teruk daripada Kak Amy suka cari pasal kita. Alright, seterusnya Nasi Goreng bertanya, apakah origin Juggernaut? Juggernaut merupakan adik kepada Profesor Charles Xavier. Nama dia adalah Ken Marco. Dia bukanlah seorang mutant, dia cuma ada satu gem of Sitorak yang digunakan untuk menguasakan dia menjadi Juggernaut. So that's the simplest explanation. Siapa nak tambah tentang Juggernaut punya origin story? Dia kalau aku nak tambah, dia dalam Bryan Singer punya X-Men movies kan dia ada budak tu boleh cancel mutant powers kan. Dia sepatutnya Juggernaut dah lanyak budak tu dengan Kitty Pryde masa tu, sebab dia bukan mutant. So power dia, so tu yang orang kata, power dia patutnya tak kena cancel masa tu. Dia bukan mutant kan. Dia powered by itulah an alien artifact, which is Sitorak punya gem. So itulah just a little fun fact. Tapi dalam tu dia punya mutant sebenarnya. Dia buat mutant. Dia kira mutant lah. Retcon. Version. Alright, last 2 questions untuk malam ini. Pertama daripada Adri ID yang bertanya, Eternals katanya telah dialihkan ke dalam projek lain. Yes, kita baru bincang tadi, Eternals tu bakal dibatalkan, tapi Kevin Feige masih nak cuba hidupkan kembali sebagai TV series di Disney Plus. Jadi adakah filem Avengers berikutnya, filem Avengers 7 dari MCU Phase 7 nanti akan menjadi Eternals vs Mutants? Aku rasa aku lagi minat AVX daripada AVXVE. AXE sebagai storyline komik aku tak suka sangat. Aku lagi suka AVX. Aku rasa lagi iconic that tournament untuk cari siapakah Phoenix Force punya holder. Silakan. Dia susah kalau dia nak buat cerita Avengers versus X-Men versus Eternals. Dia ada one big problem. Dia kena first kali before buat benda ni make us give a shit pasal the Eternals after what happened with the Chloe Zhao punya movie. Benda ni orang panggil apa? Kalau dalam wrestling dia cakap triple threat punya match So zaman-zaman attitude dulu kan, dia triple threat dia macam mana? Kau ada Stone Cold, The Rock, Undertaker. Wah, tiga-tiga ni siapa nak menang kan? Best gila match ni kan. Tapi kalau kau masuk yang MCU punya Eternals ni sekarang, dia jadi kau ada Stone Cold, The Rock, lepas tu ada Spike Dudley tiba-tiba tu. Tu macam So no one gives a shit. So sebelum dia nak buat benda ni, betul lah, is either tak tahulah Feige punya propose TV series so boleh elevate Eternals and somehow buat dia jadi hype gila, or you could go the logical punya path, which is macam Nick cakap, buat AVX. Setuju. And Duan, daripada segi komik pun AVX lagi popular daripada AXE kan? Kau sebagai pengumpul komik, apa pendapat kau? Popular jugalah, tapi AVX sebenarnya ada kaitan dengan Phoenix juga So bila kau kata tak payah Phoenix saga, sebenarnya kita ada kena dengan Phoenix sebab yang apa nama Aku tahu 5 ekor. Yang AVX punya storyline tu lagi best daripada Phoenix Saga. Kita dah tengok 2 kali kot Phoenix Saga. Bagilah yang AVX punya lagi best bro. Phoenix Force. Tapi apa ada dekat dalam tu kau tak kenal Phoenix lagi lah kan. So kena SK juga sebab nanti AVX base on Phoenix. Unless kita buat AVX tapi tak ada kena dengan Phoenix lah. Sebab base AVX adalah Phoenix. Diorang dapat power Phoenix. Kalau Phoenix 5 apa lepas tu diorang gaduh kan, lepas tu pecah belah. So kalau unless dia tak kena dengan Phoenix,
Mungkin lah kot. Tapi X-Men ni memang berkait dengan Phoenix, so nak tak nak aku rasa kena ni. Cuma kau kena make it better lah. X-Men Phoenix Saga bukan tak best, semua saga yang antara popular juga kat dalam X-Men. Bila kau dapat orang tak pandai buat filem, anak itu jadi tak best. Kan salah Phoenix Saga tu memang antara yang best. Kalau tak adalah dia macam popular gila dulu kan. Sampai dalam aku tengok dalam kartun pun best je. Phoenix Saga ni seronok je tengok. So aku rasa kena buat Phoenix Saga dulu, baru boleh pakai bagian tu lah. Okay. Just kalau betul-betul Kevin Feige nak buat Phoenix Saga, tolonglah tunjuk Shia Empire tu babi. Dah 2 kali dah kau buat dekat bumi je macam Hanat. Bodoh gila. Shia Empire mana? Butuh. Phoenix Saga kau apa kalau tak ada Shia Empire, tak ada maksud dia. Ni kau ingat tak yang dalam yang X-Men yang movie yang baru-baru ni lah kan? Masa Age of Apocalypse, last kali Jean dia pergi tapau Apocalypse kan, so dia unlock dia punya Phoenix Force, betul tak? Ya. Lepas tu tiba-tiba movie kemudiannya Dark Phoenix, situ baru tunjuk dia first time dapat kuasa Phoenix. Bodoh gila tu. Apa benda lah kau buat ni, bodoh. Itulah kan. Tapi itu adalah zaman X-Men, zaman gelap lah. Zaman jahil dia di bawah 20th Century Fox. Hopefully sekarang X-Men di bawah Marvel Studios akan lebih berjaya. Dan tak payahlah nak buat casting kulit hitam apa kebutuh ni, tak payahlah. Just keep it macam Fantastic Four tu. Tak ada kulit hitam, semua kulit putih. Just keep it like the comics please. Kita nak racist macam tu. 60-an punya style racism. Okay guys? Itu yang kita nak. White supremacy rules. Macam mana komik 60-an? Jangan bising banyak lah. Sekarang dah 2024 ke apa. Sial lah. Alright. Soalan terakhir untuk malam ini. DCU apa cerita? DCU semakin berjaya. Walaupun sekarang masih di dalam sesi penggambaran. So far kita dah nampak ada gambar daripada set Superman, iaitu The Engineer. Tapi tak mendapat enough likes, jadi kita tak bincang minggu ni. Hopefully kalau minggu depan kalau tak cukup berita, ataupun kalau kita dah akan dapat tengok Superman in suit, kita akan bincangkan minggu depan. Besides that, kita baru dapat news yang Teen Titans bakal menjadi filem terbaru dalam DC Chapter 1. So hopefully we will get to know more about that. Semua daripada penulis Supergirl, tunggu penuh tomorrow. So maybe skrip tu terlalu bagus sampai dia dapat job kedua. Agak menarik. DCU is looking good, MCU is looking macam barai nak hancur macam tu. So agak terbalik 15 tahun selepas kejayaan MCU, but it's gonna be interesting. 2025 will be the year of comic book fans. Aku tak sabar. Alright, last 2 comments. Saya nak ship Starwing dengan Starfire. Well, tolonglah jangan cast orang kulit hitam jadi Starfire. Starfire tu bukan kulit hitam lah babi. Starfire tu alien. Tolonglah. Itu penting. Itu paling penting. Ni aku takut Starfire kulit hitam dah jadi canon sebabkan Titans ni pasal tu kan. Dia benda macam jadi canon. Tak boleh cast orang kulit lain sebab the first live action is kulit hitam, so kita kena canon kan benda ni. Macam yang dia dekat macam terjadi dekat siapa awet The Flash tu. Apa nama dia lupa dah. Oh ya, Iris West. Iris West tiba kulit hitam, canon terus. Iris sekarang dah canon kena kulit hitam. Even kat dalam Wally West pun jadi kulit hitam. Dah jadi canon. Dia sekarang ni yang Starfire tu, okay, kalau lah, okay, fine. Kau adamant ke nak macam race swap dia, whatever lah, tak kisah lah kan. Carilah yang manis sikit. Janganlah yang piau sangat ni bang. Kena bagi yang melecut. Carilah macam Halle Berry ke, macam Zendaya ke, macam Sasha Banks sikit ke. Janganlah all out sangat. Carilah manis sikit. Kalau lah, if you have to do it kan. Aduh, susah lah tu bila orang tegur mulalah cakap body shaming lah apalah. Sebab ada je kulit hitam yang lawa. Ada, ramai je yang lawa. Ramai kan, tapi itulah. Dia kulit hitam tapi dia memang lawa.
Dia ada mix tu. Zoe Tapi- Saldana hot tu. Dia dicat kali hijau sebab dia superstar kan. Macam tu lah. Kejap Tapi hijau, kau kejap biru dia tu. Dia pun kau nak cast black people. First betul ni kat kau cari lawa. Lepas tu kau cat lah badan green. Tak perlu kan ni kan. Lepas tu ramai je kulit orang nak main. Betul. Starfire kena kulit oren. Okay guys. Dah nama dia alien. Kau buatlah macam Gadis Satu Kulit Galaksi. oren ha. Komik pelakon Mexico Yang rat catcher tu. Kan dia jadi dalam Guardian, dia jadi oren. Yes, dia kena. Yes. Tolong jangan fancast Zendaya as Starfire. Betul. Lapangan terbang. Tak mau lapangan terbang. Kau nak kulit hitam kan? Sekarang kulit hitam yang top seorang ni Zendaya. Ambil Zendaya jadi. Cerita ni lagi Semuanya tak ada Zendaya sekarang. itulah kan. Alright guys, aku rasa pasal kita dalam masa ni kita tak nak bincang banyak sangat benda-benda berlalu ni. So aku rasa itu saja untuk malam ini. Banyak pula orang bercakap, oh ya dah nama Melchior lah, anak dia Almas lah. Okay, bagus. Idea korang ni bagus. Last kali Faki Peloki bertanya, kenapa James Gunn tak buat announcement macam 5G? Dia benci Comic Con ke? Ingat scam tau Teen Titans tu. Dia busy. Pasal dia busy. Dia sekarang di lokasi pengamanan. Hari tu dekat Norway. Sekarang dah nak ke Cincinnati, Ohio. So dia tak ada masa nak buat press conference ke apa. Dia just call member dekat Hollywood Reporter. Dia orang tulis artikel up. Macam tu lah. Orang buat kerja. Orang busy kan. Macam tu lah kan. Tak ada masa Dia nak kalau press conference. kalau kau nak dapat the latest live update Sir James Gunn, kau follow Twitter dia. Kau tengok dia gaduh dengan orang. Itu update kau. Yes, itu dia layan. Hari-hari dia layan threads, hari-hari dia layan Twitter. Aku ada threads account pun semata-mata nak baca apa James Gunn tulis setiap hari je. Awesome gila. Alright guys, so itu saja untuk malam ini. Terima kasih kepada para panelis kita, Munif, Malek, Kaki, Gusti dan Kaiju kita, dan seterusnya kepada Duan, Yakuza, Kaki Komik kita. Thank you guys. Terima kasih kepada mereka yang sudi menonton. Join us tomorrow di mana kita bakal bedah Gusti bersama Munif dan Syaz, dan pada hari Rabu nanti kita akan bedah Invincible Season 2 bersama Munif dan juga Hadi. Itu saja untuk malam ini guys. Terima kasih kerana sudi menonton. Majulah fandom untuk negara. Bye guys.